Rumah. Moro. Itu dia bos. Kan? Makan kue dulu baru mancing. Mania mantap. Kan? Ini yang pegang kameranya Abang Alai nih, Cak Buya. Lobster. Oh, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kue paling mangat. Nah, ini kue paling mengat dia bilang ya kan. Bahasa Indonesia memang ini ya kan. Nah, ini kopi ini ya. Ini nama kue. Di Solo dia. Solo. Pernah nggak mancing kayak gini? Ini bukan di laut nih, di pantai. Laut Mentawai. Hah? Kau itu ya? Aku mahu tenang ke ya apa? Anak aku dari kan? Belum ada. Kurang. Kau itu dia hanya pakai nyang kan? Pampun yang. Naruh apa kau ya? Nah, roh. Terus kau yang. Biarpun anak aja. Anak pun kan? Nampun. Anak pun tapi roh deh. Nah, je banyak benang ni. Dia yang bohong. Tapi yang je kempun. Mak habis. Mana habis yang? Ini muda je pakai. Masa mendanggak deh. Belum pernah lain yang nak yang je lah. Cuba aku belum pernah. Apa marbe? Ada belum? Kurang ni mutai boy. Berat tu boy. Oh? Berat tu yang boy. Cờ nhỏ gì chín gì Untuk nak bateri ya. Ngomong-ngomong di, karena emang yang model ada ya. Tuh ya. Chị nhá. Anh là cái bảo kê là trọng à. Nhà ta kiếm tê nấu cháo tê. Ôi đây, đi vào đây. Đi vào đây. Apa bút. Được không? Mẹ hữu nè mà treo. Bener lah mata, belum ni mata. Ana jo hoti unik kaya gì. Nah, hal itu betul honda aja. Ada orang aja. Di bang ro. Nang put nang limang ro. Nang le nang thabo nang hanaro sih.
Pokoknya atas ada pokoknya kan. Angkat tangan tak tahu. Anak buah bunda. Hah? Apa aja? Oke, balik apa aja? Rumah dia petah kan. Hah? Nyo. Dia ni tu. Hah? Moro. Moro. Deh. Nganjaring. Ini dia dapat. Oh, ni. Kan. Pakan kami luka air dah. Kenangan tak ya? Jalan dia. Lewa. Ini aja dah makan. Hah? Apa itu mak mana? No. Lep mana? Ani tu. Untuk mana enggak pun maknanya. Dah cik. Untung nyawa jirai ya. Benar jirai. Itu kau yang punya. Joget. Ini joget ke? Ah. Lampu lu cari. Kita yang mana? Kalau kau ada mah. Kena betem kena. Ai lawan aja. Kan siri ya. Hah? Siri. Mana? Ini enggak kau ri. Engkau siri. Hah? Kuat memang. Apalah aku ada beberapa jero. Asik ya? Apa ada? Enggak bisa lu kawin. Hantar bro kayak winang kan? Nah, Aku mudah-mudahan aja kau. और साहब आते हैं Tapi Allah bere ro ubi ni Allah. Chào.
Sempang. Baik dah lepas tu. Mana kau kena bel. Apa? Nah. Beli. Kau beli betul. Ada trơn nè. Ada trơn. Nah. Mana dia? Mana? Không có giúp vô đâu cô. Betul Honda ơi. Pakai kau je. Kau kan pari. Buka hamai puplu. Itu je dia. Bukan punya pekawe. Bukan doi. Tomato na. Sayang dah hana je ke rezeki dah. Nama lain kan? Nah. Masa betul agak ni. Ni parian. Kesek kuum sang kan. Parian. Kau parian. Pari hai kam da eka bene mata beria. Igo lagi kerja oji. Lagi kau ka. Boh kau ke boh hari. Bere tha bo ke ji. Kuma yo bete. Berarti bini ha ti yo. Oh. Lah video ke ni kalau gua tu. Lah. Nang kare bini yo. Bini sering tha kare men ang kare bini yo. Kan ni dah mau main. Karena sering tha udah meji ke ngai. Baru maju ni. Tengok tu dengan mata raya. Nampu. Dia apa? Nampu dia. Tarik je nah. Baju ganti ke bari. Yo di mana mai blue ni kena itu. Pakai puplu ngok mi. Kerja dah. Mai wah kah kamak kawi sabo dia. Beda. Kawi ngok mai kadagam dah. Aku ganji jaga ya. Anggo. Anak aku yang enggak plu mi. Aku pergi dalam. Gue harus. Dalam bure. Nah, juga bawa kau dia. Anjir dah. Banyak gelung lian. Boleh ada. Kah hasil konten. Jauh kah. Boleh ada kan boleh. Mana boleh ada tu. Suruh mendoan. Dia minta berkeliaran apa ni. Tang nah no, oi. Wah, ada tak? Emoh ini nah. Katuk ni tak apa. Ada. Kue tu buat. Ada bah. Banyak aku. Banyak oi. Ini cara lahat umpan ber. Ini cara lahat umpan. Kan? Dan enggak mati dia, enggak kena otak kan? Masih ada otak.
Hah? Angka kedai korang belum ada itu Ada apa? Apa? Ada apa? Hah? Heeh. Komen tu ada yang Hah? Yo.